Yang berusaha, Puan Rosnani binti Muhammad Rosdi, Timbalan Pengarah Hal Ehwal Akademik dan tetamu jemputan kita, Encik Muhammad Mawardi bin Hussein selaku ceramah Green Talk kita pada pagi ini dan barisan pensyarah Maharaja Pek Nasir Institut dan pelajar yang dirahmati di Allah Subhanahu SWT. Alhamdulillah, mari kita bersama-sama memanjatkan setinggi-tinggi kesyukuran kepada Allah Subhanahu SWT kerana dengan limpah kurnianya dapat kita bersama-sama berkumpul dalam majlis ilmu pada pagi ini bersama Encik Mawardi bin Hussein yang merupakan pensyarah daripada Kolej Kemahiran Tinggi Seri Gading dan mempunyai master dalam bidang Green Building. Bagi menambahkan keberkatan majlis kita pada pagi yang mulia ini, majlis menjemput Muhammad Lokman bin Rosli untuk memimpin bacaan doa majlis, majlis dengan segala hormatnya, mempersilakan. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين كريم ودود سسنجوهنا كمي برهم كون dan kesyukuran di atas kurnia-Mu yang tidak ternilai. Jadikanlah kami hamba-hamba-Mu yang sentiasa bersyukur. Sama ada nikmat yang yang sedikit, lebih-lebih nikmat melimpah ruah pada kami. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, Engkau berkatilah dan rahmatilah perjalanan majlis uh, ceramah kesedaran teknologi hijau pada hari ini. Sesungguhnya Engkau Maha mengetahui bahawa kami di sini ingin menimba ilmu-Mu yang sangat luas bagi mengembangkan ilmu pengetahuan kami sebagai hamba-Mu yang Engkau redai. Justeru berkatilah dan rahmatilah himpunan kami ini. Kurniakanlah kepada kami ilmu ilmu-Mu. Sinariilah hati-hati kami dengan cahaya dan hidayah-Mu. Semoga dengannya kami mudah menerima dan menghayati seruannya. Ya Jalal wal Ikram. Kurniakanlah kepada kami kesihatan anggota, kecer kecergasan minda, ketenangan jiwa, kekuatan semangat. Semoga dengannya kami mampu mendepani sabaran berdaya saing dan mampu mengangkat martabat diri keluarga masyarakat dan negara. Wa bina ya hasanah fil akhirah anna wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillah rabbil alamin. Amin amin ya rabbal alamin. Majlis merakamkan ribuan terima kasih kepada saudara Muhammad Luqman bin Rosli atas pimpinan bacaan doa itu sebentar tadi. Kita boleh masa lagi, saya serahkan majlis kita pada pagi ini kepada Encik Mawardi bin Hussein laku penceramah kita pada pagi ini dengan segala hormatnya dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Yang dihormati pengarah MJII, Ajah Zarina, Timbalan Pengarah SEA, dan juga timbalan pengarah SGP serta rakan-rakan staf Perjuangan sekalian, pesara-pesara dan juga pelajar-pelajar yang saya kasih yang saya kasihi. Terlebih dahulu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ucapkan kepada semua terima kasih kerana menyebut saya untuk uh, menyampaikan lah kita kata menyampaikan ceramah uh, berkaitan dengan green technology ataupun lebih skopnya dapatkan ini sebagai kita nak bagi awareness, let's change before it's too late. Okay. Uh, Tiba-tiba saya juga tidak terhingga kepada para pelajar kerana sudi meluangkan masa, masa-masa okay, pelajar uh, untuk mendengar dan menghayati apa yang saya hendak sampaikan pada hari ini. Pada kali ini, uh, saya lebih kepada orang kata uh, knowledge sharing lah. Okay. Uh, kita santai-santai kan. Uh, Alhamdulillah majlis kita diberkati. Tadi saya nampak uh, ada baca Yasin kan. Uh, so uh, topik kita pada hari ini pun adalah berkaitan dengan kita menyumbang something kepada uh, bumi kita. Eh? Ataupun benda-benda yang kita buat ni, kita apa yang kita cuba lakukan ni adalah uh, juga sebagai orang kata uh, benda yang mendapat berkat Allah SWT lah. Sebab kita Uh, bukan saja menyumbang kepada uh, bumi kita malah kita juga eh uh, kata memberi kesinambungan kepada anak cucu kita eh untuk kita menjaga uh, alam alam sekitar Okay. Uh, terlebih dahulu uh, terima kasih tadi eh uh, uh, siapa tadi MC tadi adik apa pelajar tadi Azarul ah, eh okay, uh, adik Zarul Azam terima kasih Uh, okay. Uh, saya nak uh, orang kata rata-rata kat sini pelajar SEM berapa ni? Boleh saya tahu? Cik Zarul? SEM 4. SEM 4 eh? Uh, okay. Maksudnya dah orang kata dah boleh kata matang lah. <laughs> Bukan uh, orang kata dia dah mengalami proses pembelajaran di MJAI kan? Okay. Uh, so uh, saya pun kena tentukan skop uh, hujah saya ni juga sebab Rata-rata uh, kita ada daripada pesaran-pesaran serta pelajar-pelajar kan. Uh, so, uh, okay kita tengok. Uh, saya ada letakkan elemen-elemen uh, fakta uh, juga teori di mana uh, sometimes agak susahlah untuk pelajar-pelajar faham. Uh, tapi kalau ada yang tak faham, uh, mohon pelajar boleh uh, catit ataupun tulis apa-apa uh, berkaitan pertanyaan boleh uh, teks dulu, okay? Teks dulu dekat ruangan message ni. Nanti. Uh, pada akhir sesi nanti saya akan buat sesi question and answer lah. Saya akan jawab apa yang uh, yang yang apa tu persoalan yang dikemukakan lah. Okay. Okay. Uh, saya minta saya mohon uh, saya bagi uh, talk dulu. Saya habiskan sesi saya. Lepas tu saya akan buka untuk question and answer bagi memudahkan proses perjalanan uh, ceramah ataupun talk ini ya. Eh. Okay. Okay, Mo saya mohon share saya punya screen. Uh, okay. Uh, mohon seorang Cik Zarul, uh, adik Zarul, nampak tak saya share? Uh, nampak, nampak. Jelas, jelas. Nampak, ya? Okay, saya buat, okay. saya buat slide show. Lah. Okay. Ya, yeah, jelas. Okay, eh? semua jelas. Eh? Okay. Uh, okay, kita tengok perlawaannya, kita tengok kan. Ini kita cakap sebagai green talk. Okay. Uh, talk yang saya nak bagi ni, ceramah saya nak bagi ni melibatkan, dinamakan green talk. Kenapa dia green top? Ha, sebab dia berkaitan dengan hijau. Okey, <laughs> hijau tu bukan sekadar warna. Okey, hijau sebenarnya dia lebih kepada sustainability. Ha, iaitu kelestarian. Okey, dalam bahasa Melayu kita panggil kelas kelas lestarian lah. Kelas kelestarian tu sustainable tu. Okey. Apa maksud sustainability? Apa maksud kelestarian? Okey, ha, along the way student-student akan faham eh. Okey. So, kita punya scope adalah kita nak let's change before it's too late. Okay, kita nak berubah sebelum kita terlambat. Ha, saya tengok rata-rata pelajar-pelajar di semester 4 kan, MJRI. Okay, bermaksud belum habis study lagi lah JMI still masih ada dalam Satu uh, 1-2 sem lagi kan. Okay, uh, so kalau boleh kita let's change before it's too late. Maybe kita boleh sumbang something ke dekat MJRI ataupun uh, rumah kita nanti dan uh, community kita selepas kita graduate daripada MJAI, Okey. So nama saya Muhammad Mawardi bin Hussein, okey daripada KKTM Seri Gading. Okey, bertempat di Batu Pahat. Okey. So dalam dekat Seri Gading ni kita ada Green Building Department. Okey. Jabatan Bangunan Hijau. Ha, dulunya jabatan ni dikenali sebagai Energy Efficient uh, uh, sorry, Energy and uh, Energy Green and Energy Efficient Building. Sekarang ni Uh, apabila kita melalui proses MQA, tech dan sebagainya, kita tukar nama kepada Green Building Department. Supaya lebih general. Eh. Okay. So kalau kita tengok, let's get, kita pergi kepada key topic kita pada hari ini. Ha, kita tengok ada bear kan. ada <laughs> bear. Bear ni, kau cuba tengok betul-betul. Dia tengah sedih ke, dia tengah apa tu kan. Ha, okay, cuba kita tengok. So kalau kita tengok, di ini keadaan di Kutub Utara. Di mana pencairan glazier-glazier dah semakin cair. So, topik kita pada kali ini adalah okay, untuk kita uh, berubah atau let's change before terlambat, before it's too late, kita kena faham apa punca-punca dan sebab-sebabnya yang kita perlu berubah. Okay, sebagai contoh, pertama kali kat sini kita tengok key topik yang pertama adalah global warming issue. Isu pemanasan global. Okay. Then, greenhouse gases. Okay. Gas-gas rumah hijau, okay. Se. Then causes of global warming, kesan-kesan pemanasan global, okay. Global warming effect, okay. Uh, sorry, tadi causes adalah punca. dan global warming effect adalah kesan-kesan pemanasan global, okay. Dan juga carbon footprints, eh, jejak karbon. Ah, ha, inilah saya kata, istilah-istilah yang maybe baru bagi pelajar-pelajar semua. Uh, dan mungkin dah biasa bagi pesara-pesara rakan-rakan pesara sekalian. Okay. Uh, last but not least adalah how kita nak solving global warming. Nak settlekan masalah global warming. Okay. Menasan global. Okay. Kita tengok. Okay. When we talk about global warming issue, okay, uh, benda ni bukan benda baru. Isu ni bukan isu baru. Isu, isu dah lama. Cumbanya uh, benda ni akan semakin hangat kalau kita memperkatakan, menyampaikan Ha, antara para pelajar, pesyarah-pesyarah dan juga komuniti kita masing-masing. Okey. Kalau kita tengok sekarang ni, apa yang berlaku dalam slide ni, gambar ni. Kita tengok bumi kita macam sedang dibakar. Okey. Bumi kita merintih kesedihan. Tetapi bumi kita tidak boleh bercakap dengan kita. Ha, kalau dia boleh bercakap dengan kita, itulah terpepelik kan. Tapi... Yelah, uh, bumi ni memang rapat dengan kita sebenarnya. Dia, uh, orang kata, dengan izin Tuhan, dengan izin Allah, dia akan boleh beri tanda-tanda yang bahawa dia dalam keadaan yang tersepit atau sakit. Ha, uh, kan? Kita tengok sekarang ni. Okay? So, kita tengok. Kenapa bumi jadi macam tu? Okay, dan apa je pula global warming? What is the global warming? Pemanasan global. Apa itu pemanasan global? Okay, kalau kita baca kat sini, anda... US Green Building uh, Council. Okay, global warming refers to the rise in global temperatures due mainly to the increasing concentration of greenhouse gases in the atmosphere. Okay, cara saya bagi cara pendekatan yang senanglah. Ia maksud, okay, suhu permukaan bumi kita, okay, mendekat secara mendadak. Eh, mendekat secara mendadak, bukan mendekat sikit-sikit, mendekat secara mendadak. Uh, di atas sebab oleh increasing, okay, kelikatan Uh, meningkatnya kelekatan gas-gas rumah hijau dekat atmosfera tersebut. Okay, kita ada bumi, kita ada atmosfera, kan? So awak semua tahu kan, kalau dulu belajar sains kita kata, okay, ini bumi kita bulat, okay? Bumi bulat eh, bukan bumi flat eh. <laughs> okay, bumi kita bulat, and then kita tengok uh, ada ada lapisan atmosfera, ozon dan sebagainya. Okay, kita bila kita cakap di atmosfera kita terdiri daripada gas-gas, okay? So gas-gas ini ada dia memang semula jadi terjadi iaitu gas CO2 dan sebagainya tetapi peningkatan dia secara mendadak adalah tidak baik ha adalah boleh menyebabkan uh, global warming issue ini okey kita tengok seterusnya okey kalau kita tengok bumi kita sekarang ni uh, sebenarnya kalau kita nampak kita nampak bumi kita macam belah uh, belah kalau daripada kalau, kalau saya belah kananlah ya okay, kalau nampak belah kanan saya cantik ya kan bumi ni kan macam segar apa semua kan tetapi sebenarnya Bumi kita semakin macam ni lah kita tengok kuning panas dan sebagainya. Okay, started from zaman revolusi perindustrian. Saya boleh cakap uh, during uh, 1970 and above. Okay, 1970 years, uh, 1970 and above. Kalau kita tengok memang pesatnya lah industrian uh, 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 revolusi perindustrian. Revolusi perindustrian ini kita boleh katakan semakin pesat semenjak 1970-an. Okey daripada situ kita tengok macam-macam kilang okey negara semua okey tu bergantung hanya pada uh, apa tu GDP growth growth development products. So kita, untuk menentukan negara itu maju ke tak maju dan sebagainya ada satu faktor adalah growth development product. So produk yang banyak negara yang ba banyak mengeluarkan produk atau sumber daripada negara masing-masing boleh meningkatkan ekonomi dan negara tersebut akan meningkat menjadi negara maju okay, dan sebagainya. So dengan dengan sebab inilah manusia mula lupa alpa dan tentang alam sekitar. Okay. Okay. Kalau kita tengok uh, ini finding by NASA. NASA punya uh, data. Okay. Uh, reported in 1984, the Arctic ice covered 6.7 million square kilometers. Ingat eh, 1984 adalah uh, di kutub Atlantik, di kutub Atlantika, Ice cover, luas lagi eh. Dia punya luas 6.7 million. 6.7 million eh. Square kilometer eh. Bukan square meter, square kilometer. Tetapi what happened after uh, 2012? You see the number has been reduced to 3.41 million square kilometers. Boleh katakan separuh daripada ice di Arctic dah cair. Ah, uh, okay. After berapa tahun tu? Dekat 20 tahun lebih kan? Uh, 30 lebih tahun kan? Okay. So, kat situ kita tengok pada tu saja dah separuh pada uh, ice uh, di atas cair. So, berapa lama lagi kita? Sim 2012 sampai sekarang. Ha, mesti lagi banyak pencairan berlaku. Dan nah, ini disebabkan oleh uh, uncontrolled, uncontrolled uh, perkilangan mengeluarkan pencemaran asap dan sebagainya. Okey. Okey, kalau kita tengok kita dah tahu tadi pemanasan global. Okey, Bumi kita sekarang suffer. Okey, Due to the, orang kata, factory uh, melakukan pencemaran dan bekerja kerja untuk menghasilkan produk. Okey, okey, Menghasilkan produk is a good. Tapi ada yang tak good disebabkan oleh pencemaran. Dan ini kita kena tahu apa jenis-jenis pencemaran dia. Okey, Selain tahu punca-punca pencemaran, kita kena tahu bagaimana pencemaran tu terjadi. Okey, kalau kita tengok sini, kita diberi eh uh, ia diberi nama greenhouse gases, okey? Gas, uh, eh? Gas, Gas rumah hijau eh, gas-gas rumah hijau. Global warming claim to happen due to greenhouse due to the greenhouse effect. Okey. So, macam mana boleh jadi greenhouse effect daripada greenhouse gases ni? Okey, kalau kita tengok gambar rajah ni lah, kita tengok kita ada matahari, kan? Okey, matahari sifat dia adalah mengeluarkan tenaga, eh, cahaya dan haba. Okey. So dia punya konsep dia uh, tenaga dan haba ni dia pancarkan ke ke bumi. Okay. So bila pancarkan ke bumi, bumi ni dia jenis okay, apa-apa objek fizikal dia jenis menyerap haba uh, dan juga cahaya yang dipantul dan untuk dan dia akan memantulkan haba serta cahaya daripada matahari tersebut. Tetapi apabila bumi menyerap haba, okay, bumi haba itu akan di, orang panggil radiation eh radiation from the sun bumi akan re-radiate balik eh re-radiate balik dia haba to the atmosphere tetapi dia tidak boleh re-radiate 100% ah eh? dengan secepat mungkin kerana adanya terperangkap oleh gas-gas yang kita panggil greenhouse gases ini okey the atmosphere ha okey apa itu gas-gas yang memerangkap haba di atmosfer yang tidak benarkan haba 100% remove daripada uh, bumi kepada atmosfer, atmosfer meaning outside the atmosphere bumi, to the outer space. Okay, dia punya greenhouse gases tu adalah okay, carbon dioxide, CO2, okay, methane, nitrous oxide, nitrous oxide and fluorinated gases. Ah, okay, saya rasa student banyak dengar pasal fluorinated gases ni. Dulu kita belajar sains banyak. Uh, kata sains daripada apa tu refrigerant aircon dan sebagainya kan. Okay. So ini adalah contoh-contoh uh, structure gases dia lah. Okay. okay gas, gases ni dia able to absorb the infrared radiation. Eh. Okay. Dia absorb infrared radiation daripada matahari dia absorb. Then dia release the energy absorb during the day. Ah, uh, Faham tak? Okay. Bumi kan. Bumi kalau kita tengok nanti. Okay, kita tengok gambar rajah ni. Okay, macam mana greenhouse gases berlaku? Okay, it started from yang tadilah saya kata fossil fuel. Ah, the emission of uh, pencemaran daripada fossil fuel iaitu pembakaran coal, arang batu, oil, okey, minyak, natural gas. Okay, natural gas. So, tiga-tiga kategori ni dinamakan, dinamakan kategori fossil fuel. Okay, because dia bukan adalah Renewable source. It's an unrenewable source. Eh. Source yang tidak boleh diperbarui. Okay. Source yang diambil. Dia ambil daripada sumber alam, tapi dia tidak boleh di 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 orang kata direnew, di renew dia orang kata diperbarui. Dan habis kita guna habislah. Uh, okay. So this kind of fossil fuels yang kita guna pembakaran arang batu, pembakaran minyak, pembakaran gas. So kat sini dia akan merilis, meriliskan karbon dioksida. Okay. Dia akan rilis karbon karbon dioksida. Kalau kita tengok karbon dioksida ni, after dia release dekat atmosphere kita, okay. So dia panggil greenhouse gases dekat atmosphere kita. So gas-gas ni -gas memang dia dia tak boleh dia a bit dense lah. Dia tak boleh lepas si atmosphere. Dia akan trap dia. Makin lama dia akan makin banyak-banyak dekat atmosphere. Nanti saya akan ceritakan how kita nak kurangkan CO2. Kita panggil uh, di eh di carbonization tapi lah. nanti kita akan cerita seterusnya okey dekat sini CO2 akan trap the heat okey okey dia akan trap the heat sebab saya kata tadi matahari akan ah sorry bumi akan re-radiate balik haba okey atau cahaya dia akan pantulkan balik di keluar angkasa tapi dia akan tersangkut sebabkan carbon dioxide uh, methane dan, dan nitrogen dan sebagainya dia akan uh, serap balik haba itu. Ah, uh, ha, dia serap balik haba itu. So haba duk constantly duk uh, ke atas ni lah. Eh, dekat atmosfer bumi. Ah, uh, ha, you see? Kalau lah dulu saya kata, kalau lah dulu temperature kat atmosfer bumi kita boleh boleh capai ah uh, 2 2 Celsius, 5 Celsius, 10 Celsius. Nowadays because of carbon dioxide dekat atas atmosfer bumi ni, dia dah boleh jadi dalam 20 Celsius, 50 Celsius dan more increasing soon. Ah uh, okay, so dah panas dia kat sini. Apatah lagi dekat bawah ni. Ha, ah, okay. Sebab dia dah trap sini. So makin panas, makin panaslah kita dekat permukaan bumi. Okay. So kalau kita tengok tadi, secara kesimpulannya kalau kita tengok Okay, the sun light pass through atmosphere and warm the earth. Okay, matahari dia hantar dekat bumi nama hal -hal bentuk haba dan cahaya. Okay, so bumi ni konsep dia dia akan absorb the radiation uh, then dia akan release the radiation back to the outer space. Okay. Then you release back to the outer space. Kita tengok. Uh, most escape but then still ada some ada certain yang tersangkut di ruangan atmosfera. Haba eh. Haba dari segi haba dia trap. Okay. By gases in the air. Especially CO2. Uh, gas CO2 ni dia trap the heat. So those reducing the cooling effect. Uh, supposed to be atmosphere kita sejuk. Disebabkan oleh uh, kita punya ruang angkasa lebih sejuk daripada permukaan bumi. ah uh, so that di situ berlakunya kita panggil thermodynamic loss kan heat transfer ha, tapi bila disebabkan oleh CO2 yang memerangkap gas-gas kita gas-gas eh gas, uh, rumah hijau ni memerangkap haba kat situ so tak semua yang boleh release so kebanyakannya haba stay di permukaan bumi okey uh, Okay. so causing the atmosphere and earth surface to heat up ha uh, okey panas day by day okey okey sebagai contoh lah kita tak ada cakap banyak lah kita kata uh, kita ada kereta. Okay, let's say student-student pun maybe yang ada yang dah, dah uh, pakai kereta kan. Okay, so kita tengok what happen kalau kita parking kat tepi jalan panas kan tengah-tengah panas buta tutup rapat kita punya pintu. Ah uh, tingkap. So kita tingkap kita tak buka langsung kan. So energy from the heat dia akan uh, sorry from the sun dia akan memanaskan kita punya kereta, then of course heat akan trap dalam kita punya kereta. Ha, okay. So, kita bayangkan kita punya tingkap-tingkap tu, uh, contohlah, contoh kita punya, orang kata tinted tak bagus, tak boleh tak, uh, tak boleh kalis haba dan sebagainya, very very, orang kata uh, tak efficient lah kan, untuk kalis haba dan So that kita tengok haba trap dalam tu, haba nak keluar susah. Ha, uh, kan? Ha, uh, dia nak keluar susah. As long as kalau kita buka tingkap dan sebagainya, dan dia keluar senang. Uh, okay. So, dia akan terperangkat dalam kereta. So, macam itulah. Uh, orang kata projection throughout the time. Okay. Uh, timely dia akan semakin panas, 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 panas kan? uh, let's say kalau tinggal daripada 10 pagi sampai petang, pukul 10 panas, semakin panas. Ke 12 hari itu peak. Paling panas. Uh, kan? Uh, okay. So, kadar pemanasan dia bergantung pada masa. Okay. So, kalau tengok sini. Uh, temperature of the earth surface air. Kalau tengok sini kan. Saya boleh bagi summary lah Temperature of the Earth's surface air and ocean increase in the average measure Okay, eh? ingat eh Temperature semakin meningkat Surface air temperature okay? Kita cakap pasal surface air temperature uh, Temperature di permukaan bumi Okay uh, Our atmosphere hits 1 Celsius hotter than pre-industrial time Year 1800 Which is okay Okay, kalau kita tengok Alah baru naik 1 Celsius Ah kan. Tapi semenjak tahun 1800 eh. Sekarang ni kita dah 2000 apa? Kita dah 2021. Okey. 1800 okey lagi naik satu Celsius. If we hit 1.5 Celsius by the end of this century, that is year okey. 2100. Ah okey. Kalau kita hit 1.5 Celsius, scientists dah study lah. Kalau kita hit 1.5 Celsius by the end of this century, that is still will really fine. Okey. Maknanya kita sekarang 2021. Ah kalau mungkin zaman-zaman awak atau anak awak kan cucu ke after sampai 2100 it still will be fine kalau 1.5 celsius ini jangkaan eh kita tak tahu lagi saya akan share sekarang punya berapa projection okay that if it goes to 2 celsius also alright okay kalau 2 pun celsius sampai 2100 ni pun still alright according to United Nations tapi kena ingat The problem is with the speed of the heat increment is so fast. Ha, ah, ingat tak? Start pada revolutionary industrial punya year tu, dia punya speed of increment of the temperature of surface bumi ni cepat meningkat. Ha, ah, okay, kita tengok eh. How fast? Okay, now only heats once for fast for only another 10 years. Okay. 2030, with current industrial situation and control, if we don't slow the warming down. Okay, awak tengok eh. Kita tengok, kita projected 1.5 pada tahun 2100 baru okey tapi sekarang dah 2030 ni scientist projected dah 1.5 ha, bayangkan sekarang kita 2021 lagi 9 tahun 1.5 celsius dah ha, apa cerita tu macam mana tu <laughs> so something wrong ha, maknanya takkan sampai 2100 maknanya 2030 dah cecah 1.5 celsius increment lah increment dia bukan suhu atmosphere tu 1.5 celsius dia increment ha, okay. 1.5 celsius by 2030. Maknanya cepatlah. Dulu kalau dulu dia estimate 2100 baru naik 1.5 Celsius. But then now uh, 2030 akan naik 1.5 Celsius. Dia punya peningkatan Celsius. Okay. So it would be a catastrophe lah. Akan jadi masalah uh, kepada bumi kita. Okay. Now kita dah tahu apa tu global warming, apa tu pemanasan global, macam mana dia berlaku. Now, kita tengok pula causes of global warming. Okay. Okay, kalau kita tengok causes of global warming, kat sini kita tengoklah, uh, of course, negara-negara uh, maju seperti China, USA, kan, uh, uh, Rusia dan sebagainya, masing-masing memang factory based. Lah. Okay. Selain pada resource daripada alam sekitar, dia memang mengeluarkan products. Lah. So, dengan pengejaran, product based punya factory ni ataupun menghasilkan uh, mengejar GDP lah gross development products ni so pollution memang uncontrolled okay pollution from coal natural gas and oil especially we call it as a fossil fuel gas ah eh? fossil fuel okay so selain daripada factory atau manufacturing punya uh, ni kilang so kita juga banyak uh, pencemaran CO2 berlaku daripada aeroplanes eh? aeroplanes dulu ingat lah, sebelum covid kan sebelum musim covid ni of course semua orang suka berjalan eh travel naik kapal terbang dan sebagainya kan eh? kan so kapal terbang of course release really CO2 lah dia punya fuel combustion uh, kapal terbang tu release really CO2 Okay, vehicle kereta juga kalau kita tengok uh, mungkin ada hikmahnya lah dari segi alam sekitar Okay, ada artikel yang kita baca during uh, orang kata covid ni kereta tak banyak atas jalan kan. Ah, uh, bila tak banyak atas jalan, uh, CO2 emission during uh, orang kata the day, during days tu atau siang tu berkurang. Banyak tu juga 30% dan sebagainya lah kan around the world. So kat situ kita tengok mungkin ada hikmah dia. Maybe ada, kita fikir secara positif lah kan. Maybe in term of bumi kita nak balance ke daripada macam tadilah. Tak, cepat sangat naik increase of temperature uh, instead of 2000, 2000 apa? 2100 tahun 2100 20, uh, ialah, 2100, now uh, 2030 pun akan capai that temperature punya increment kan, so maybe pandang dari segi positif, maybe covid yang berlaku ni mungkin untuk mengurangkan uh, transportation bergerak, mengurangkan aktiviti yang mengeluarkan CO2 dan segala aktiviti dilakukan di rumah uh, okay, so kat situ kita dah dapat reduce then eh, the CO2 emission okay so, kalau kita tengok lah uh, one of the factor of causes global warming adalah population increase. Okey, kalau kita tengoklah, kita terus cakap banyaklah kan kita tengok kat Malaysia. So, saya tengok data daripada tahun 2019, kita ada 30 juta eh penduduk population 30 juta. Now is 2021. Uh, so every year ada peningkatan lah. Eh, every year ada kelahiran sebanyak beratus-ratus ribu. Okay. So kalau kita tengok apa faktor population increase menyebabkan pencemaran. Yes, faktor-faktor yang kita boleh tengok adalah dari segi demand. Demand on source, demand on produk, demand on uh, makanan, food, demand on energy dan sebagainya. Uh, okay, so that's why dia dia kata population also can be control nah, sebab population pun ada melibatkan peningkatan suhu atmosphere disebabkan oleh peningkatan produk-produk yang demand yang tinggi. Okay. Kalau kita tengok world population kalau kita tengok daripada tahun 1950 okey the projection to tahun 2050 ini world eh world so peningkatan sebanyak 3 billion 4 billion 5 billion 6 billion until 2030 8.5 billion dia punya estimation okey so increasing by day kalau tengok graph sebelah dia total world population in billions eh kalau kita tengok estimation during 2039 ada 2039 ke atas ni adalah 8 to 13 billion eh billion people. Ha, kalau Malaysia baru 30 juta kan. Kalau kalau dekat dunia adalah billion eh. Okey. So memang banyaklah increment uh, roughly by 211,000 increment population per day. Uh, okay okey. Uh, you just imagine lah kalau Yalah kalau seorang nak makan uh, nak beli susu kotak kan Uh, kalau satu hari amount ni, waktu ribu ataupun half the amount, akan uh, beli susu kotak dan beli produk-produk yang after manufactured dan sebagainya, uh, berapa kilang have to remanufactured back that kind of products? Uh, okay, so berapa banyak CO2 pula yang tercemar? ah uh, So that's why their projection ikut population. Okay, so okay, despite of selain daripada Uh, factory apa pula lagi satu faktor satu faktor adalah deforestation okey deforestation ni bukan benda baru eh uh, dulu kita di Malaysia pun deforestation memang tebang pokok tak tanam balik uh, kita panggil macam tu kita tebang pokok boleh tapi what happen in overseas dia ada FSC apa uh, panggil Forest Stewardship, Stewardship Council Forest Stewardship Council ni dia bertanggungjawab untuk memastikan whatever pokok-pokok atau semua pokok-pokok yang dipotong mesti di tag ada nama dia ada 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 punya code number semua nak mesti ditanam semula okey sorry <coughs> mesti ditanam semula ah so kalaulah sebagai contoh kita sekarang ni kenapa pentingnya tanam semula pokok okey kalau kita tengok tadi CO2 kan ah, terbebas di ruangan atmosfer. Okey, pokok-pokok ni adalah agent. Ha, pokok-pokok ni boleh orang panggil decarbonize. Ha, sebab pokok kan dia serap kalau kita belajar sains dulu kan. So, so dia sains, pokok ni satu faktor dia boleh untuk fotosintesis dia perlukan CO2. Ha, kan? Ha, okey. Bila dia absorb CO2, so amount of CO2 yang release di atmosphere secara tidak langsung akan disedap semula di oleh pokok-pokok ini. Ha, so that's why kalau kita duduk main tarah pokok, tak tanam semula, memang akan meningkatlah lah uh, CO2, uh, level CO2 ke atmosfer Because of kita tak boleh elak. Huh? GDP untuk pengeluaran, manufacturing apa semua kita tak boleh elak. Tetapi pokok-pokok ni dia boleh mengimbangi. Okay? CO2 level di atmosphere. Uh, okay? Okay, so kalau kita tengok sini, causes-causes uh, of global warming. Okay, Uh, still ada cost of global warming tapi kita nak tengokkan negara mana yang ha ah, yang penyumbang terbesar ha kita kita boleh kita boleh tengok so kenapa kita perlu tengok sebab uh, sustainability goals lah kita kata goal kelestarian ataupun uh, effort untuk mengurangkan CO2 ni untuk mengelakkan climate, nanti saya kita cerita pasal climate change lah untuk elakkan pemanasan global atau kurangkan pemanasan global ni bukan bukan effort Malaysia saja. Ia adalah effort negara-negara besar juga sebenarnya. Okay, kalau kita tengok global warming is caused by the emission of greenhouse gases where 70, 72% of the total emitted greenhouse gases is carbon dioxide. nampak? 72%, 72, 72, 72% okay? of the global warming itu daripada CO2, gas CO2 sahaja. Eh? CO2 is the primary greenhouse gas emitted through human activities from the combustion, akulah pembakaran fossil fuel terutamanya okay, coal natural arang batu natural gas dan oil for energy dwelling commercial industry ha uh, okay. industry and also transportation kalau tengok eh uh, kita tengok in term of uh, million ton co2 in 2005 okay. so kalau kita tengok sini uh, negara mana yang paling uh, kata uh, pesat pembangunan ataupun perkilangan dan juga emission of CO2 dia paling tinggi. Kalau tengok sini. Yang merah. Kita tengok yang merah dulu. Lebih daripada 5,000 million ton CO2 in okay, 2005. Kalau kita tengok sini. Ha, nampak ni. Ni China ni. Ha, kan. Itu lebih daripada 5,000 million ton CO2. Okay. Dia dah semakan. Okay. Kalau tengok US. Ha, berapa? Canada. So, kalau tengok. Memang pencemaran. Lah, okay. Lebih daripada 5,000. Okay, so ini ke, pada, di tahap yang memimbangkan lah. So negara-negara kita macam Malaysia ni, uh, ni Malaysia kan. Malaysia, Malaysia tak ada masalah lagi lah. Uh, but still, kita kena jaga-jaga lah sebab Malaysia maybe dalam uh, 100 to 500 million ton lah. Compare tu berapa, berapa, kali faktor ni kalau kalau uh, China dan US kan berapa kali faktor daripada Malaysia. Okay, okay so kita tengok. Okay, Malaysia greenhouse gas emission Okay, how we are now. Ah, okay. So kita tengok ah. ah kita nampak dah tadi ah, negara kita emission on CO2 memanglah sikit. Kan? Sebab kita punya ah, CO2, ah, kita punya kata gross development product kita, kita mengeluarkan produk every year sikit compared to China dan US. Okey, tapi kalau kita tengok sini, oh baca betul-betul. Okey. Ah, kita tengok, kita compare CO2 dengan GDP eh. Malaysia already belongs to the top 13%, eh, 13% highest greenhouse gases emitter per capita. Ah ha, kita top 13% eh, in the world. When include the emission, land use change and forestry, attached Excel graph. Okay, kita graph ni. Okay, they bring that greenhouse gas emission of Malaysia up to 14.8, 14.8 ton CO2 per capita. Ha, okay. So, kalau kita tengok sini, Germany lagi kurang daripada kita. <laughs> Sebab Germany, dia of course dia dia produce banyak. ah ha? Sistem dia lagi efisien lah maksud dia. Walaupun dia produk dia keluarkan banyak, but still dia punya uh, uh, emission per capita dia 10.1 ton CO2 emission per capita. Malaysia berapa tadi? Malaysia 14. Ah ha, okay. So, how about the UK? UK pun negara besar juga. Lagi maju pada kita. Tapi 8.6 ton. Okay. Pencemaran per capita. CO2 punya emission per capita. Malaysia 14.8. So nampak tak kita kena buat something. Walaupun kita negara kecil, negara kecil, kita produce tak banyak seperti U Germany, UK. Tapi kita ada punya ratio pencemaran tu dengan production rate, kita lagi banyak. Kita lagi tinggi. Compare to Germany, UK, lagi siapa? Banyak lagi ni. Indonesia, China, apa tu? Ah, okay, China. Ah, China tadi kita tengok, dia punya memanglah dia punya dia punya banyak emission dia. Tapi bila per kapita, Uh, dia rendah pada Malaysia. Ha uh, 7 first 9 tan. Malaysia 14. Ha uh, okay, So something to ponder upon. Something yang kita kena buat. Ha uh, kalau kita tengok student-student uh, MGI ni memang pakar-pakar akan mereka pakar-pakar dalam bidang uh, manufacturing process of uh, in terms of orang kata control uh, di factory-factory. So banyak yang kita boleh discover. Eh right? student-student boleh discover dan perlu, boleh advice uh, kepada industri nanti. Okay. Okay, so kalau kita tengok sini, causes of global warming juga still yang causes of global warming. Okay, increment of CO2 emission yearly. Ha, ah, okay, human activity. Ni Malaysia. Kita dah talk about Malaysia. Okay, including energy, industrial process and agriculture. Okay, so kalau tengok sini, annual CO2 emission, million ton CO2 since 2000 until 2015 lah. Ah, okay, saya data-data ni <coughs> ada data-data baru tapi kita kita nak tengok projection daripada awal yang kita make it serious sampai 2015. Data-data baru uh, saya ada. InsyaAllah next time kalau diberi peluang untuk sharing lagi, kita akan ada lagi satu sesi untuk uh, latest lah. Latest untuk uh, how how CO2 level kat Malaysia dan ada teknik-teknik dia untuk kita lagi detail lah saya akan cerita. Tapi untuk kali ini saya just nak cerita dia punya circumstances apa itu uh, uh, apa tu apa itu sebenar effect of global warming ha uh, okey so kalau kita tengok sini peningkatan memang secara berterusan lah annual CO2 emission di Malaysia okey daripada dulu awal-awal 120 uh, something 30 something million ton CO2 now this 2015 is up to 250 million ton so i think now sampai 500 lebih dah okey million ton okey CO2 emission. So major, okay ah, kat sini kita tengok major kat mana adalah sebenarnya yang yang emit CO2 paling banyak cemaran CO2. Okay kalau kita tengok sini adalah energy industry. Ah, 55% okay. Energy industry ni macam kita punya ni lah. Ah, kita pakai apa kita punya ah, energy distributor lah di Malaysia. Okay. Ah, sebagai contoh macam ah, apa tu tenaga daripada uh, TNB, supply tenaga ataupun independennya energy provider. Okay. Okay. So and then followed by transport lah, transport, uh, industry transport di Malaysia and then followed by manufacturing construction. Ah, manufacturing construction, kilang-kilang apa semua. They contribute to 11% lah of the total CO2 emission kat Malaysia lah. And then, cement production. Okay, limestone dan sebagainya lah. Uh, okay. Residential, rumah-rumah kita lah ada jugalah 1%. Ha, uh, eh. Okay. Dan juga uh, others. Eh. Okay. Kat sini kita tengok eh. Okay. Uh, kalau kita tengok, benda ni takkan selesai sebenarnya. Ha, uh, dia takkan dia takkan selesai maksudnya dia takkan zero CO2 emission lah takkan. since of since uh, adanya demand on energy Uh, kalau kita buat production kat sini, kita tengok annual oil production, billion of barrels Kalau tengok Kita tengok ini in term of kita cakap in term of fossil fuel eh, fossil fuel yang Bukan renewable energy eh, non-renewable energy Haa uh, okay Yang kita ambil minyak kat, dekat pelantar minyak dan sebagainya uh, So uh, kalau tengok Demand semakin tinggi uh, US and Canada especially world, world yang merah ni kan Tengok demand semakin tinggi, ini projection eh Projection peak 2004 Yes, dia akan berkurang. Kenapa berkurang? Ah, ha, ingat fossil fuel is non-renewable energy. Sumber akan habis. Ah, ha, eh. That's why kita dah mula start world dah mula start go for renewable energy. Uh, Encik Mawardi uh, Mic mute tu uh, Sorry ya, eh. since when ya? Eh? Mic mute? We... Daripada awal eh? Daripada start eh? Uh, tak, tak. Baru je. Tak, ah, baru je. Uh, minta maaf. Dia tak tahulah dia tiba-tiba ter... Okay. Okay. Eh? Saya sambung eh. Uh, okay. Uh, tadi sorry yang start mic mute tu daripada slide mana? Uh, cik tadi mic saya mute tadi daripada slide mana? Boleh saya ni? Uh, yang graf ni. Yang graf okey okey okey. Okey graf ni eh okey. Okey minta maaf ada gangguan teknikal okey. So kalau kita tengok eh, uh, demand on the uh, fossil fuel ni akan berterusan tetapi uh, since dia bukan renewable energy lah, dia akan habis. Huh? Okay, ini expert dah predict there will be a penurunan daripada production of oil lah per barrel until to, 20, to 2050 and above. Okay, so kalau kita tengok world meningkat nanti-nanti so dan sebagainya eh the continuous growth because of the population also increase kan semakin increase then source become very limited compared to the uh, uh, tahun sebelum-sebelum ni okay? Okay, ah uh, okay. itu kita cakap pasal uh, orang kata uh, pemanasan global ah dan ah causes dia okay? now kita cakap pasal climate change uh, Climate change dan manasan global memang berkait rapat. Okay. Okay, cumanya kita nak tengok apa perbezaannya sebenarnya. Global warming dengan climate change. Okay, kita akan stick pada definition lah dulu kan. Okay, kita go back for the global warming definition tadi. Dia adalah peningkatan Earth's average surface. Okay. Uh, suhu, atmosfera, bumi. Okay. Uh, due to the build up greenhouse gases dekat atmosphere. Okay, build up greenhouse gases, kita tahu greenhouse gases tu CO2, methane, nitrogen, oxide dan sebagainya. Okay, then apa pula climate change? Climate change is a broader term that refers to the long term changes in climate including average temperature and precipitation. Ah, nampak? Dia takkan berlaku ah, uh, secara short term. It's a long term changes in climate. Okay, that dia juga include average temperature, average temperature, ha, temperature, ialah surrounding kita di permukaan di di, di permukaan bumi tempat kita tinggal ni dan juga hujan, taburan hujan. Okey, dia berlaku secara long term change effect. Okey. Okey. Kita tengok dulu contoh-contoh artikel-artikel yang menggambarkan climate change in Malaysia. Okey. So kalau kita tengok Uh, berita Austro uh, Awani uh, punya website dan sebagainya, kita tengok climate change in Malaysia and what it mean for us. Okay, kita tengok drought season kan, uh, hasil tanaman padi dan sebagainya perlu, kalau dulu dia kita hanya perlu bergantung pada hujan dan sebagainya, now kena bergantung pada teknologi untuk bagi air kan, okay? ke tanah tanaman dan sebagainya. Okay, by 2050, Singapore and KL will have climate that have never been seen before. Okay, report once. Okay. So, dia, dia dah ada warning sikit kat sini. Okay. 2020, now. Uh, last year lah. Okay. Uh, to 2050 atau uh, still we got 30 years or 29 years. Okay. So, kat situ kita tengok scientific study that temperature estimate for 520 major city in the year. Okay. Uh, major city akan mengalami kenaikan temperature secara mendadak panjang tahun sehingga tahun 2050. Okay. More hotter days now compared to 10 years ago. Yes, kalau siapa-siapa uh, perasan uh, boleh rasalah uh, makin hari makin panas lah kan. Dulu saya masa zaman kecil-kecil uh, kecil, pun rasa kurang panas lah. Zaman makin lama makin panas. Uh, uh, maybe disebabkan oleh teori ni lah. Teori orang kata uh, global warming ni kan. Pemanasan global. Okay. Kalau tengok sini, Putaran Jaya, major city in Malaysia are still more days when temperature can hit at least 32 sorry, 32 Celsius compared to 10 years ago. Ah, ha, okay. Kalau kita tengok, kalau tengah hari kita bukan saja 32 Celsius, almost sampai 36, 38 pun pernah, tercapai. capai. Okay, Celsius. Kalau kita tengok kita punya uh, data. Okay. Pemanasan global, mayat pendaki gunung Everest yang hilang kini muncul. Ah, ha, nampak? dulu dulu kalau orang daki guna Everest kan uh, tak jumpa lah mayat maybe ditimbun oleh ais dan sebagainya nowadays jumpa balik sebab ais cair dan sebagainya okey uh, tempoh 5 tahun hingga 2019 paling panas uh, okey ini adalah artikel kita pernah ambil daripada uh, web Astro Amani Astro Awani So kat sini juga kita ada cakap mengenai intensiti kekerapan dan kerumitan bencana akibat perubahan iklim semakin meningkat. Okey, kalau kita tengok di samping kita punya, ialah, kat Malaysia dia kalau kita tengok banjir besar barat besar, besar di Kelantan pada tahun 2014 kan, last time, kita tengok salah satu mungkin disebabkan oleh macam ni lah. Sebab bila kita kata climate change, is long term punya happen. Tak salah saya, tak silap saya sebelum 2014 pun dah ada pernah jadi banjir besar, kan? So, uh, now jadi balik. Dan kita tak tahu seterusnya bila. Uh, so, it's unpredictable because it's long term punya change, okay? Precipitation tadi, hujan, uh, apa lagi tadi? Uh, precipitation hujan, uh, temperature average, okay dan sebagainya, kan? Okay? Kemarasan okay. Pemanasan global lebih cepat. Uh, ini yang yang saya cakap tadi lah. Instead of naik 1.5 Celsius 2000 2100, now 2030 tidak estimate naik 1.5 Celsius. Uh, okay, so dia lebih cepat daripada jangkaan dulu. Sorry ya. Eh? <coughs> okay. Now effect of global warming. Ha, uh, effect of global warming ni adalah salah satu, satu faktor kalau keseluruhan ni kita panggil climate change lah. Ha, uh, kalau satu-satu kita cerita pasal flood and drought, melting of glaciers, coastal erosion, level rising temperatures of ocean sea, tornadoes and hurricanes. Ha, uh, flood and drought, flood and drought ni macam lah banjir di Kelantan kan. Uh, atau di tempat-tempat mana Johor pun banjir kan. Uh, okay so uh, drought, musim kemar ada kemarau, penanaman kita semakin berkurang hasil okay. Kita kena bantu pula teknologi lain Untuk burst kita punya tanaman Melting of glaciers kita tengok Pencahayaan glaciers di Atatika Habitat-habitat pun ada berkurangan okay. Coastal erosion ni salah satu faktor ni kita tengok uh, Kalau dulu kita tengok uh, Kata uh, kita punya daratan luas Semakin luas kan Bila dah erosion Bila dah semakin hakis-hakis-hakis sebagai sikit dah. Ha, kalau dulu maybe penempatan kita more kepada tepi pantai. Ha, tepi pantai tu dah sebagai hakis, kita kena anjak sikit ke, ke daratan, tempat tinggi. Okey, level rising temperatures of ocean sea. Ha, ini disebabkan oleh temperatures uh, of the sea increase pun ada faktor untuk habitat-habitat dalam kehidupan di lautan tidak boleh hidup sebab temperature panas. Ha, dia punya orang kata acidic acidic of the uh, atau alkali of the water ni dari effect of the temperature actually Okay, tornadoes and hurricanes ha, tornadoes and hurricanes ni dia berlaku daripada pemanasan global tadilah Okay, which is temperature di atmosphere is uh, meningkat secara mendadak and then the different with the temperature dekat permukaan bumi so kat situ boleh jadi convection uh, kalau kita tengok uh, haba perolakan haba melalui convection ni pun ada effect Okay. Melting of glaciers. Uh, okay, kita tengok. Okay. Dan tadi melting of glaciers lah. Kita tengok. Uh, kalau dulu Atlantik Makin okay, besar tadi. Atas kajian NASA tadi. Berapa besar kawasan di cover oleh glaciers. Nowadays, half daripadanya dah cair. Okay. Now getting soon makin cair lah. That's why meningkatnya air di permukaan bumi. Okay. And then how warmer waters and more hurricanes. Okay, warmer waters and more hurricanes lah. Okay, air pun semakin panas dan hurricane pun banyak terjadi. Case-case, tapi kita di Malaysia kuranglah hurricane. Uh, ada lah juga uh, orang kata perolakan-perolakan angin dan sebagainya kan. Tapi kurang dengan sebab area kita lah uh, di, di blok cantik oleh negara-negara uh, lain. Okay. So kalau kita tengok increase probability and intensity of drought and heat wave. Ha, ini ini kita bahayalah. Kita tanaman-tanaman dan, uh, dan ni kita kalau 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 kita di Malaysia mungkin kita boleh kontrol lagi. Kalau di Afrika, di Nigeria dan sebagainya, uh, kawasan besar kan. Sampai sampai setahap is uncontrollable lah. Okay. Okay, increase in temperature. Uh, tengok di Madagaskar dan sebagainya kan. Uh, memang kita nampak lebih jelas. Okay. Melting polar ice caps. Uh, yang ni yang tadilah. Ice cap akan cair. Okay. Okay. In terms of animals, dari segi habitat macam mana pula? Apa spesifik dia? Okay. Ini ada lawak sikit lah kan. Kita joke-joke sikit. Kalau kita lah, how's that New Year's resolution coming? Uh, kita kan macam hujung tahun kita fikir uh, nak, nak, nak pergi mana, berjalan atau nak pindah kan. Ataupun kita nak uh, celebrate perayaan dan sebagainya. Tapi bagi habitat, dia punya resolution, ada still looking for a new habitat. Ha uh, sebab dia dah cari satu tempat contoh di beruang bear polar bear kan. Dia dah cari tempat dia ajalah uh, since dulu-dulu uh, berapa ratus tahun dulu memang kawasan dia kat situ. Uh, lepas tu dah semakin cair. Uh, dia cari tempat lain pula. Uh, dia, dia pergi tempat dia mungkin lebih tempat lebih tinggi atau ice. Lepas tu ice tu pun cair lagi. Ah uh, kan. Lepas tu dia pergi lagi. Maknanya dia still keep continuing continuing to cari habitat yang baru. Ha, uh, sampai satu tahap takut nanti dah tak ada ais langsung dah. Ha, uh, kan? Okay. So, things like, okay. Uh, kita fikir satu hari nanti maybe polar bear ni dah tak ada habitat. Dia sampai tengok manusia pun masih mencari air. Dia pun dah sampai kat tempat gurun sahara lah. Ha, uh, kan? Ha, uh, yelah sebab dia pun tak tahu habitat dia sebenarnya. Daripada ais, dah jadi cair dan sometimes water pun dah air pun dah kurang dan dia pun dah tak tahu mana habitat yang sebenarnya. Okay. So oh, kalau kita tengok Antarctica losing ice faster. Okay. Before and now. Kalau tengok gambar ni sebelum ni memang macam ni. Arctic dah mula cair-cair, glazier sikit-sikit tinggal. Okay. Dan it continually losing ice faster. Okay. Kalau kita tengok di, di Malaysia pula kalau kita tengok gambar rajah uh, peta ni uh, peta Malaysia Okay, one effect of the global warming kita tahu adalah ice melting is the sea rise is the rise of sea level. Okay, kalau kita tengok ni adalah the effect of 80 feet sea level rise. Ha, okay. Kalau kita tengok kat sini, uh, 80 feet sea level rise major city Malaysia will be affected. Okay, major city Malaysia will be affected. Kalau tengok negara negeri-negeri uh, yang berdekatan dengan laut ni, okay akan menjadi akan boleh naik air sampai feet sea level rise kalau kita tak control the global warming. Ah ha, tengok ni, Kota Baru. Ha. Seluruh Kota Baru ni nampak tu. Boleh air naik. Ah ha, okey. Okey. Okey tengok Kota Terengganu. Ah ha, Dungun kan, Kuantan dan sebagainya tepi-tepinya akan jadi faktor lah lagi cepat. Contoh Kota Tinggi, Johor Baru. Okey, Pontian Batu Pahat. Ha, tempat saya ni pun Kat Batu Pahat ni. Okey, Melaka, Putrajaya, Kuala Lumpur, ini tak mustahil air boleh naik setinggi 80 feet. Okey, from the sea level dan boleh menenggelamkan bandar-bandar ini. Ha, ah, okey. Tapi it's not that fast lah. It sooner akan jadi jugaklah. Okey, kalau kita tak membendung uh, uh, global warming ni, okey, cepat mungkin. Okey. Major consequence of global warming is okey, guess what? Eh, cuba kita tengok kan, fikir balik apa konsekuen global warming ni. Okay. So kalau kita tengok, okay, kita tengok uh, surat-surat akhbar lagi. Expert cakap be prepared for more extreme weather. Ah, okay. So extreme weather memang adalah faktor-faktor akibat daripada pemanasan global lah. Okay, climate studies now a glamour field. Ah, ingat tak? Dulu kalau dulu macam orang tak kisah sangat pasal climate study ni. Nowadays kalau tengok banyak-banyak institusi especially on environmental study dia dah mula ketengahkan finding on climate studies uh, di Malaysia, di negara-negara dan lain dan sebagainya lah. Angin kencang gusting landa kucing. Ha, uh, ini sebagai contoh of the ribut lah. Okay, Johor hampir lupuh. Okay. Uh, okay, sebab dia sebenarnya macam ni lah. Kalau climate change ni kalau kita tengok uh, macam mana kata? It's a long term punya change of climate Atau weather average and precipitation Bila berubah secara menadak macam tu Kita tak expect dia akan berlaku Bila kita tak expect dia akan berlaku Maybe prasarana yang kita sediakan Oleh bandar-bandar ni Sebagai contoh uh, drainage system Okay uh, Pagi uh, masma report lah uh, Untuk satu kawasan tu Dia dah buat dah uh, Satu pembangunan Dia perlukan uh, this kind of calculation untuk air keluar daripada bangunan bila berlakunya hujan. This kind of volume air eh, dengan bangunan yang blok-blok ni, tanah-tanah ni sekian. Tetapi bila bila effect of climate change ni sangat power, uh, taburan hujan tu unexpected. Bila taburan hujan unexpected, jumlah air yang yang sepatut di cover tu tak mampu ditakung. Tak mampu di cover untuk salur ke longkang-longkang yang sedia ada. Uh, so that's why boleh berlaku banjir secara tiba-tiba. Hmm, -tiba. okay. Uh, this is the one reason scientist dah cuba cakap yang uh, effect of the flood drought semua ni adalah sebab climate change sebab dia unpredictable dia punya is a long term punya punya statistik okay okay suhu dijangka naik hingga 4 darjah Celsius okay ini adalah artikel daripada uh, Paris Paris kan uh, seems daripada sinilah yang kita Malaysia buat Paris agreement Paris agreement di mana pada masa tu kalau uh, saya dah lupa-lupa sikit lah. Uh, masa tu zaman Perdana Menteri kita, uh, Dato' Suri Najib, Dato' Razak, dia ada buat Paris Agreement dengan iaitu Kyoto uh, Protocol lah. Dia dengan uh, Perancis. Perancis, uh, so negara-negara lain pun masuk. Cumanya Malaysia dia kata kita nak reduce 40% of uh, carbon by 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 2030. Uh, 40 40 to 45% lah by 2030 on that 2000, 2008 atau 2009 punya carbon. Uh, so maksudnya carbon masa tu kita nak reduce uh, by berapa persen. Kita punya kita punya prediction sampai uh, 2030. Uh, sebab saya, sorry saya silap data tu sebab saya, uh, kita, dia benda-benda polisi macam ni, dia bertukar. Masalahnya negara kita dia bertukar melalui Uh, pemimpin kan uh, bila bertukar dia punya polisi lain sikit macam sekal, macam sebelum ni masa zaman PH dia ada target 2030 saya rasa masa zaman Najib ah uh, Dr Seri Najib tu bukan 2030 2015 ke something lah eh kalau saya silap nanti boleh saya betulkan balik eh okey uh, so kita ada effort bila dah jadi macam ni is a uh, bukan punya uh, hanya Malaysia punya situation is a world global punya situation Negara-negara di bawah United Nations uh, setuju untuk mengurangkan karbon eh, karbon yang tercemar tu tercemar dalam sekitar kita akan mengurangkan dia cara-cara mengurang ni kita akan cerita sekejap lagi tetapi kat sini kita tengok macam saya kata tadilah our atmosphere hits 1 Celsius hotter than pre-industrial time 1800 year okey tahun 1800 dulu okay so now the problem is with a spread of heat increment is so fast 1.5 during another 10 years which is 2030. Okay. So, ada akan jadi masalah. Uh, okay. Sebab kalau tengok artikel ni, mereka kata suhu antara 1.8 hingga 4 darjah Celsius. Ha. Okay. Maknanya kita boleh pergi sampai 4. Tapi pada tahun 2090 lah. Tapi maknanya kat sini kita boleh tengok memang cepat. Ha, uh, okay. Cepat naik suhu tu. So, something will be catastrophe. Okay. Okay. Tambah okay. sekali global warming is a man-made eh. Kalau ingat dulu ah, eh, masa uh, pilihan raya dekat US lah zaman Donald Trump naik dulu ha, kan kan Donald Trump dah dah kalah kan dulu lah, masa tu dia membawa isu yang global warming is Donald Trump itself lah dia membawa global warming issue is a man made uh, Okay okey okey sebab apa dia bawa global warming issue is a man made ah uh, uh, sorry sorry Donald Trump cakap global warming issue bukan bukan disebabkan oleh manusia ah uh, Hillary Clinton masa tu dia cakap global warming is man made Ah ha, memang kita yang buat. Ha, this is a, satu salah satu faktor global warming ni tak settle-settle sampai sekarang adalah isu-isu politik pun dunia pun ada salah satu faktor. Okay? okay. At some places, okay, kalau kita tengok at some places ah uh, memang kering lah tentang why at some places banjir. Ha, kan? Okay. At some places hot, parents at the others too cold. Ah uh, okay. Uh, tempat pun kita tengok dia dah jadi ekstrim. Ha, keyword for climate change is extreme weather condition. Ha, extreme sampai kita dah out of our capabilities. Ha, kita boleh tapi kita tak prepare for that. Okay. So it's all because of global warming. Okay. Okay. Tadi kita dah tahu pasal apa itu global warming. Maksudnya global. Dia punya definition, dia punya uh, greenhouse gases yang menyebabkan global warming, greenhouse effect dan causes-causes uh, dan juga effect dia eh. Okay. Bila kita dah tahu semua tu, uh, now it's turn kita study how kita nak demolishkan dia, nak solvekan dia. Uh, okay. So kita talk about one of the factor is a carbon footprint, jejak carbon. Uh, so kita kena jejak dia. Okay. Carbon footprint is a measurement of the greenhouse gases released by any human activity. Macam tadi lah, aktiviti apa dia cakap, industri, uh, uh, pembinaan, uh, apa betul? agriculture dan sebagainya lah. Okay. In study the carbon footprint of any activity, kita study ya. Eh, activity ni berapa carbon yang terlibat, aktiviti ni berapa karbon terlibat. So the process nak access dia, kita boleh access whether release or absorb. Ah, okay. Carbon ni, kita boleh setiap proses kita, activity, setiap activity kita ada release dan absorb. Sebagai contoh, agriculture, uh, tumbuhan, release ke absorb? dia absorb kan uh, carbon carbon and then dia release oxygen so kita manusia ha kita manusia memanglah kita release carbon tapi uh, kita absorb oxygen so those activities kita kena tahu lah okey the activities that are related to greenhouse gases can be categorized as follow okay? ada four major activities okey operational carbon embodied carbon carbon sequestration and carbon offset ha nah, ingat empat ni eh part ni adalah uh, activities, type of activities yang release uh, yang, yang berkaitan dengan carbon lah. Okay. Kita akan tengok satu-satu. Okay. What is embedded carbon? Uh, dan apa pula operational carbon? Okay. Embedded carbon ni okay, usually kalau macam uh, kita dihilang eh, untuk manufacture, uh, transport, installation and construction material. Okay. During pembinaan ataupun production memang ada embedded carbon. Sebagai contoh eh, kita cakap, uh, saya bagi contoh yang senang dalam gambar ni, during construction. Okay, untuk buat satu bangunan. Apa yang terlibat? Okay, dia maybe, uh, ini ini roughly, nanti kita akan tunjuk detail sikit. Yang terlibat adalah kilang eh, kilang hasilkan simen, eh, uh, IBS dan sebagainya lah. Kan? Uh, so, dia menghasilkan CO2. Okay, emission. Dia ada punya CO2 emission walaupun seimprove mana kita punya efficient pun Mesti ada sikit. Tapi lagi better kalau kita improve lah. Okay, then transportation. Ambil raw material daripada kilang, bawa ke site. CO2 uh, lori simen ya, bawa ke site. Okay, kat site, uh, apa tau panggil, crane dan sebagainya, kan, akan guna, akan combustion of fuel. Okay, fuel, yang fossil fuel tadi, bakar, so ada melibat dengan CO2. So all those cycle lah orang panggil. Embodied carbon dia melibatkan cycle activities. Okay, daripada factory, transportation, during during construction. okay. Apa pula beza dengan operational carbon? Okay, operational carbon ni building energy consumption. Ah, Sebagai contoh, kita lah. Aa, orang kata, kita sebagai uh, ataupun student uh, di MGI. So, saya di KTM Sri Garing. Okay, dengan student-student saya semua, kita menggunakan, uh, kita bekerja seharian. Dari lah, pukul 8 pagi sampai pukul 5. Let's During that time, kita kita guna elektrisiti, betul? Kita guna elektrisiti. Elektrisiti dalam unit kilowatt hours. Ah, kilowatt hours. So, kilowatt hours tu, nanti kita cerita, kita akan cerita, kilowatt hours tu adalah equivalent to how many CO2 penggunaan. Sebab kita punya penjanaan kilowatt hour kita ambil daripada sos pembakaran fosil fuel. Ah, that's why yang ini menyebabkan kita menghasilkan kita kehidupan kita seharian menggunakan elektrisiti menghasilkan sedikit sebanyak pencemaran CO2. Okey. Kalau kita tengok carbon footprint dari segi embedded energy apa dia? Start daripada pada design, production, transport, use, deposit and material. Okey. Okay, kalau kita tengok tadi yang saya kata operational carbon adalah daripada, okay, power plant generate electricity. Malaysia power plant electricity banyak pakai coal, arang batu. So, daripada arang batu ni, electricity yang kita boleh pakai, dibawa transformer steps ke carry lines, dekat punya voltage punya uh, neighborhood downtown sampai ke kita punya tiang-tiang elektrik sampai rumah kita. Energy yang kita boleh dapat, saya boleh katakan less than 60% pure energy electricity yang kita dapat daripada penjanaan power electricity. Selebihnya dia convert kepada waste. Ha, ah, sebabkan along the way ni ada waste, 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 waste kan. Ha, ah, electricity drop. Dapat 60%. Pas kita dapat 100% daripada penjanaan. Okay, daripada penjanaan dapat 60%. So, selebihnya adalah dari segi waste. So, something kena ponder. Kenapa kita nak bergantung 100% kepada generation electricity daripada coal, arang batu. Kalau kita tengok data Malaysia, energy consumption and use sector in Malaysia paling banyak adalah primary energy consumption daripada uh, coal. Coal 14.8, natural gas 17.5, crude oil vehicle fuels 16.7. Nampak? Okay. So, generation finite energy from the coal except natural gas adalah electricity. <coughs> so elektrisiti kita banyak menggunakan fossil fuel gas fossil fuel okey okey malaysia electricity generation 2005 natural gas 46% coal 41% nampak ini semua fossil fuel okey so hydroelectricity 11 ada renewable 1% saja but nowadays data ada sikit ada increment sedikit dari segi renewable sebabnya renewable dah dah meet dia Dah ambil the amortization. Harga solar semakin murah sekarang. Okay. okay. Building life cycle. Building life cycle kalau tengok tadi, ah, ini embedded energy lah. Okay. Ah, uh, ini saya tak perlu cerita lebih detail. Saya nak tuan-tuan faham yang setiap proses dalam manufacturing of the cement making ni, dia akan menghasilkan CO2. CO2 dia berdasarkan dengan electricity penggunaan elektrisiti daripada setiap operation. Okay. Dia, uh, okay macam excavator dia ambil ini guna minyak fossil gas dan segi untuk crusher ni pakai kilowatt hour electric Secondary crusher sampai so setiap satu proses kita akan kira Satu dua tiga empat lima enam ni kita akan kira dia punya CO2 punya emission okay Itu emission how about carbon footprint on carbon sequestration Okay that's why kita cakap pokok-pokok ni penting Pokok-pokok ni dia sequestration dia sequest dia sedut kembali CO2 Okay Uh, and then soil tu soil akan guna untuk untuk uh, CO2 in terms of uh, air plants and soil Okay, kat sini kita tengok ni tuan-tuan boleh tengok lagi detail lah uh, So, saya nak menceritakan bahawa uh, carbon sequestration ni uh, is a storage of carbon uh, maknanya ada ini semua jadi eh nanti saya cerita kat, kat tuan uh, student semua Uh, kita ada teknik juga untuk Carbon sequestration Diserap masuk ke Bawah tanah uh, Okay This all the technology yang kita ada sekarang ni lah How kita nak capture balik carbon so, Carbon sequestration mean Kita capture carbon secara Semula jadi ataupun secara uh, Paksaan force Dengan teknologi Kita boleh simpan dia dalam satu tempat uh, Okay But ini akan melibatkan cost-cost lagi lah that's why Kurang sikit orang buat carbon sequestration ni Okay And then carbon offset ni punya senang tuan. Carbon offset ni uh, di luar, di overseas memang dah famous. Di mana carbon offsetting allows you to balance out your climate impact and compensate for the emission by produce reducing CO2 elsewhere. Sebagai contoh lah, kan, uh, awak semua, anda semua nak pergi travel. Travel, nak pergi hotel atau nak kapal terbang. Okay. So, of course, proses travel ni uh, mengeluarkan emission CO2 eh di dioxide. Okay, so what happen? You purchase carbon offset from sustainable travel international equivalent to the amount of offset to you produce. Ha, company-company ni dia dia swasta lah. Dia, dia jual uh, satu kredit untuk setiap carbon yang produce melalui you all punya travel as travel expense ni. Ha, okay, contoh naik kereta dari mana ke mana ke mana. Ha, berapa CO2 equivalent? Okay, flight contoh naik kereta daripada Contoh saya Johor Bahru ke KLIA. Eh? Okay, saya dah boleh kira lah CO2 berapa. Lepas tu saya naik flight daripada KLIA uh, to uh, Perancis. Let's say, saya nak pergi Perancis. So, saya dah boleh side lah kapal terbang saya ni berapa CO2 emission. So saya total up together. Okay, ada satu company ni dia jual uh, carbon offset credit. Kita beli bersama berapa CO2 dengan berapa offset. Let's say lah kalau saya masa tu seribu CO2. Okay. So now offset satu CO2 equivalent tu berapa ringgit so I have to pay them tapi tak ni ni ni, aku kata anggaran lah tapi tak adalah sampai mahal macam tu kan. Okay so dia punya dana tu okay the contribution tu yang kita beli offset credit tu dia tabung dia akan buat satu project contribution to certified project that is conserve and restore forest generate clean and renewable energy or increase energy efficiency. Ah, ha, funding tu dia akan bina balik dengan tanaman pokok semula, Uh, beli satu sistem yang lagi efisien kan yang yang tidak menghasilkan banyak pencemaran dan sebagainya and then this project reduce CO2 uh, dia contoh uh, project solar farm solar park dan sebagainya lah uh, okey ada greenhouse gas by removing existing CO2 ah uh, okey this is what we call offset berapa banyak kita keluar okey sebenarnya ini melalui education okey that's why saya kata education of uh, green building ni ataupun kalimat chain ni perlu di, diberitahu dari dari peringkat tadika lagi sebenarnya. Sebabnya uh, di luar negara uh, kindergarten punya student pun dia dah faham dia pakai ni berapa CO2 dia buat, dia keluarkan. Uh, dia buat ni berapa CO2 equivalent. So nanti at the end of the day satu family akan contribute in term of tax, bayar tax lah. Let's say they, they declare, they bayar tax so ini maybe ada negara dia buat tax assumption. Uh, so dia dah bayar untuk CO2 so tax dia berkurang dan sebagainya. Uh, so kita di Malaysia tak sampai tahap ni lagi lah. Uh, tapi kita dah kena ada satu uh, rasa untuk selamatkan negara, untuk selamatkan bumi dengan cara whatever CO2 yang kita rasa kita boleh kita release mereka naik basikal lah. Naik basikal tak apa uh, kan? Oper so uh, kita boleh uh, sumbang something untuk offsetkan dia balik. Uh, okay. Uh, so ni how we calculate lah. Uh, once you have offset, equal to one metric ton of carbon dioxide reduction dan sebagainya lah. Okay, you all boleh pergi kat website lah. Hari uh, itu saya ada baca artikel. Dekat Kelantan pun ada satu company swasta dah try nak buat carbon offset uh, punya scheme. Uh, nanti Google, saya pun tengok-tengok macam tu je lah kan. Hmm. Uh, kalau ada berminat boleh try Google lagi ya. Okay, uh, solving global warming. Uh, solving global warming. Okay, ini saya nak share lah uh, untuk tuan-tuan sekalian atau pelajar-pelajar, pesara-pesara, uh, rakan-rakan sepertungan sekian, kita okay, nak share macam mana kita boleh contribute something to reducing the climate change. Climate change ni pemanasan global, sorry, climate change and pemanasan global, global warming. Benda-benda macam ni, yes, kita faham memang kita tak nampak dia punya result but End of the day what, Kalau kita count CO2 kita guna Dan kita berapa CO2 kita boleh reduce Per year Ataupun berapa ramai yang cuba Dan per year dan Kita ada KPI kita dan sebagainya Kita ada target, ada goals uh, Then kita boleh tengok is, it man, Banyak membantu Okay Sebagai contoh hmm, Kita doing something uh, Okay Sebagai contoh kita start daripada uh, Mana nak start uh, Kita start pada travel lah uh, Kan travel uh, Best travel Okay, kalau kita nak guna car, uh, sorry kita tengok, kita tengok bad travel dulu lah Bad travel adalah uh, pakai kapal terbang, kapal terbang memang banyak CO2 lah ha? uh, Yang uh, uh, emission CO2 paling banyak lah Kalau guna kapal terbang, compare tu kalau kita best travel kita pakai car Car pula nowadays kita ada fuel efficient car, hybrid electric Now kita ada Tesla pula, <laughs> Tesla fully electric car uh, Okay, ataupun Paling best adalah carpool. Yang paling kita mampu lah. Pergi kerja ramai-ramai uh, kan. Naik satu kereta. Uh, okay. Uh, then tyres keep full every week. Uh, ini ada satu faktor juga. Kalau tyre flat, uh, flat, flat, flat tyre nanti uh, kereta has to suffer untuk struggle. Then dia engine akan combustion lebih dan sebagainya lah. Uh, okay. Best travel walk, bike, use public transport. Uh, okay. It's the best solution. So benda ni kalau kita buat nampak simple tapi ia yeah, betul-betul bermanfaat. Okay, switch to green power. Okay, kalau saya, saya nak cakap last kali switch to green power. Boleh? Okay, saya nak pergi kepada, kalau saya, saya akan pergi kepada home dulu. Home, which is, okay, saya nak share alang-alang kat sini. Uh, how policy makers, uh, energy efficiency policy maker dia buat. Di Malaysia, kita panggil pyramid of energy conservation, pyramid. Paling rendah ataupun paling banyak yang kita boleh buat adalah energy conservation measures. Energy conservation measures adalah macam ni lah. Kita, kita sendiri yang determine penggunaan elektrisiti kita. Contoh, kita tutup lampu bila tak guna, kan? Uh, kita on bila hanya nak guna saja. Uh, then kita, uh, itulah kita punya penggunaan harian kita. Macam mana kita guna elektrisiti, kita tengok lampu tak tutup, kita tutup. Ataupun uh, institution, uh, MJI sendiri uh, boleh buat Sebagai salah satu, uh, orang panggil rules eh? uh, uh, Orang kata uh, perlu tutup lampu Ataupun orang panggil ini sebagai muat pada awareness lah Kadang-kadang student dia lupa, dia kena tengok banyak Stiker atau sebagainya tu di situ uh, Tutup lampu bila tak guna uh, Fine ke denda ke dan sebagainya lah Ini macam nak kata encourage dia untuk uh, tutup lampu uh, Kan pengguna elektrik So kat sini kalau dari segi orang kata Kita dapat sedarkan diri, pesyarah atau student untuk uh, tengok lampu mana terbuka tak tutup, tutup dan sebagainya, kat sini kita dapat jimat guna elektrik. Penyimatan guna elektrik tu kan kita tahu kita below hour, kilowatt hour berdasarkan elektrisiti kita adalah most of them daripada fossil fuel punya pembakaran. So kalau kita dapat jimat half daripada penggunaan elektrisiti daripada bulan lepas, kita dah dapat jimat separuh dah daripada carbon emission kita. Ha, uh, okay. Uh, so itu panggil energy conservation measures. And then lepas tu kita, kita panggil Appliances punya chosen Choose energy efficiency uh, Kita berhak memilih Let's say lah Kalau kita barulah nak beli barang elektrik Kita kena pandai eh Nowadays dah ada safe 2.0 Kementerian dah buat Di mana kalau kita beli aircon yang lebih efficient Kita dapat penyematan dalam RM200 dan sebagainya Ada salah satu faktor uh, Kerajaan bagi kita untuk beli uh, Energy efficient products Untuk sumbang kepada uh, uh, Target penurunan climate change ni lah. Okay. So, kita, why not kita beli yang ada label? Ah, okay. A label. Dia memang mahal sikit. Tapi in the long run, in the opera, dari segi operational cost, dia akan jimat. Ah, okay. So, ROI dia, kita akan dapat ROI dia dalam masa yang singkat. Okay. Kalau tengok juga uh, at the same time, use clothesline line not dryer. Ah ini saya tak boleh cakap lah. Ini ini kalau rumah-rumah condo -rumah, uh, kondo yang tinggi-tinggi tu kan. Uh, dia tak ada balkoni. So, banyak kan orang guna dryer lah in terms of clothesline untuk sidai baju lah. Tapi, kalau kita duduk rumah teras, landed, student-student yang duduk landed ke, uh, bolehlah kita sidai baju. Instead of, kita pakai dryer. Sebab dryer memang consume higher electric. Uh, higher electric. Okay. Okay. Uh, install photovoltaic panels. Okay. Install photovoltaic panels ni, Uh, saya akan pergi last sekali juga electrolyte solution eh insulation. Okey, ini pun saya akan pergi last sekali. So next kita ada kita kena buy local food. Okey? Buy local food. Sebab dia dalam piramid still nombor a uh, orang kata energy conservation measures tadi, uh, Ni yang nombor 2 punya. Nombor 2 punya Uh, dia tak banyak sangat, uh, dia orang kata piramid tu semakin mengecil So buy local food, buy local food ni buy fresh frozen Okay, buy local food ni tak payahlah kita beli imported products Sebab kalau kita beli imported products uh, You, you faham lah daripada China nak travel ke Malaysia So guna kapal terbang, kargo dan sebagainya still consume tu CO2 kan, uh, emission Okay, uh, so uh, use less uh, Shopping plastic bag, use cloth bag lah Ini uh, ni recycle paper instead Yalah recycle paper sebab uh, kalau potong pokok tu kalau kalau boleh kan kalau kita tengok kita beli F4 make sure dia kat belakang tu dia ada tulis FSC lah forward stewardship council maknanya pokok yang dipotong untuk buat paper tu dah ditanam semula. Ah uh, itu kita punya effort kita boleh buat. Okey, eat less meat. Ah uh, yang ni ini adalah saintis pun berpendapat bahawa yalah uh, lembu semua ni ataupun haiwan-haiwan ni yang kita makan ni tapi uh, yalah ini terpulang lah kan. Uh, kalau vegetarian tak apalah. Kalau macam kita memang suka makan lembu kan. daging kan uh, protein punya ni kan selain daripada ikan. So dia makan uh, apa tu rumput-rumput lembu-lembu ni. So dia punya digestive system tu dia menghasilkan metin. Uh, dia buat pembuangan angin dia tu menghasilkan metin. So metin ni ada satu faktor untuk emission lah. Ada paper scientist tadi lah. Dia contribute second to CO2 lah. Eh? So uh, untuk em punya emission. So kita punya plan 3, buy CO2 credit tadi kan Apabila kita dah uh, rasa tanggungjawab sikit Kita dah uh, rasa kita dah, apa kata Kita try to calculate our CO2 constant, uh, emission uh, Diri kita dan satu-satu sese organisasi okay? Be a catalyst, maknanya kita beli a game changer lah Kita beli, jadikan perubah, uh, tak payah tunggu orang uh, okay? uh, Saya, sebelum saya uh, menjadi pesarah ni, saya adalah Uh, saya join Green Building Consultant. Okay, saya join Green Building Consultant. Saya mula-mula tak tahu pun. Uh, orang kata apa tu Green Building Consultant dan sebagainya. Uh, okay. Bila saya join Green Building Consultant ni, secara automatik saya terasa macam saya perlu menjadi catalyst. Uh, sebab uh, dalam industri sebelum ni, tak ada lagi Caribbean Consultant. Ah yes, it started from Singapore last time uh, saya bekerja dekat Singapore, Caribbean Consultant dan saya bawa saya balik di Malaysia dan beberapa company Caribbean Consultant sekarang ni dah tumbuh sebagai kacindawan dah sekarang ni. Dulu belum ada. So mereka ni dah Caribbean Consultant adalah uh, catalyst. Ah uh, dia dia more kepada advice, dia advice kepada company dan sebagainya developer untuk untuk uh, plan how you punya Uh, construction, you nak buat construction ni it's a meet the meet that is uh Orang panggil sustainable goals. Ha uh, macam mana you nak buat? Eh macam mana you nak reduce CO2? Macam tadi kan saya kata kita ada melibatkan embodied embodied carbon dengan operational carbon. Okay during construction yes kita pakai embodied carbon punya justification. Uh, and after the operation macam kita dah bangunan dah siap dah duduk and then how kita kita calculate kita punya operational carbon. Ha uh, so Green consultant ni dia memainkan peranan. So start pada Green consultant you you or yourself student ataupun pesara-pesara uh, boleh jadi catalyst juga. Maknanya tak perlu tunggu graduate consultant dan sebagainya. Kita dah ada knowledge, kita boleh buat kita punya target berapa banyak kita nak CO2 yang kita dah pakai, berapa banyak CO2 yang kita boleh reduce dan what is our goal and target? Adakah dia meet target peringkat nasional, peringkat negara, berapa by the time 2030 atau sebagainya, berapa persen reduce dan juga UN Sustainable Goals. Uh, okay. So kat sini adalah Ingat eh it's a global warming issue It's, it's a global issue It's not a national issue only Okay So uh, uh, Banyak patut lah Okay uh, Have an energy audit Okay Energy audit ni sangat Paling penting Di mana negara-negara lain Dah start buat The policy Dia orang panggil Energy conservation act Energy conservation act ni Which is uh, Penggunaan energy punya akta lah Uh, dia diwajibkan bangunan sekian-sekian sekian berapa maksimum energi yang boleh pakai uh, Kalau lebih ada penalti untuk bangunan ni uh, So that is sekarang ni dah ada consultant energy audit uh, Energy audit ni kita punya audit contoh Contoh kita kan MARA kan banyak bangunan-bangunan di dalam MARA Selain pada MJRI kita ada KTM Serikat, KTTM MJRI, MRSM dan sebagainya So kita boleh audit penggunaan energi uh, Selain daripada bil electricity bila kita dapat tu, kita boleh audit uh, energy semasa kita menggunakan dan apa potential improvement kita boleh buat. Sebagai contoh, aircon not efficient, dah guna selama 20 tahun. Efficiency dah drop. So, bulan-bulan kita tahu, the kilowatt hour memang macam banyak, banyak ni. So, kalau kita tukar aircon ke aircon yang lebih efficient, that, that one saya masukkan yang piramid paling tinggi. Piramid paling tinggi adalah use apa uh, dah? kita beli, by teknologi kita cuba improvekan efficiency of the system. Kita tukar kita punya aircon daripada yang tak efficient kepada yang lebih efficient. Dia punya saving kita akan dapat dari segi monthly saving. Dan dia punya ROI kita boleh calculate dan sebagainya. Itu adalah salah satu last kali punya option lah. Uh, okay. Okay. Saya rasa saya sampai pukul 10 je kan? Saya buka untuk sesi Q&A. Boleh? Okay, ada siapa-siapa nak tanya? Saya buka untuk sesi Q&A. Assalamualaikum. Assalam. Allah oh, Haqqatu. Ah. <laughs> Saya nak tanya. Ha. Uh, apa pendapat Encik? Um, hmm. Um, okay. Hmm, peranan pelajar NJRI untuk selamatkan bumi. Okey, peranan. Okey. Uh, uh, ah, peranan. apa maksud, peranan uh, pelajar lah. Okey. Peranan pelajar maksud dia uh, hmm. masa proses pembelajaran ni lah, di dalam proses pelajar lah. Masa masih belajar ni lah. Ya. Yeah. Okey. Uh, Okey, siapa nama tadi? Wan Nur Atikah eh? Uh, nama okay. saya Anis. Sorry sorry apa? Uh, Nur Anis. Dirani. Nur Anis. Okey Nur Anis. Okey uh, untuk menjawab soalan Anis tadi, kita faham yang yang kita tengok tadi-tadi slide yang saya t -t -t share tadi, kita faham yang uh, kita sebagai sebagai student, kita boleh measure kita punya uh, CO2. Faham tak? CO2 footprint ah uh, jejak karbon. Kita boleh jejak karbon. So why not uh, kita try untuk jejak karbon kita. Uh, which mean daripada kita bangun tidur sampai kita tidur semula pada malam tu, kat mana kita pergi dan bayar dengan apa kita pergi. Dan kita Contoh kita naik basikal ke tak apa. Dan uh, contoh uh, kita naik kereta, kita travel by bus, kita pergi shopping komplek dan kita belajar, kita buka lampu pukul berapa, kita off lampu pukul berapa. Kat situ kita boleh uh, orang kata beri sumbangan dengan kita control amount of CO2. Uh, Okay, saya nampaklah bagi bagi student. Dan sebab student ni, uh, student ni dia bukan, student sebenarnya dia punya masa dia guna electricity sebab dia kata almost 24 hours. Sebab dia bukannya waktu siang aja dia bekerja kan. Waktu siang mungkin dia pergi kelas, waktu malam dia dekat hostel lagi dia buka, dia study kan. Uh, then, yelah, then lepas tadi ada yang tak tutup laptop kan, tinggal standby mode dan sebagainya. Uh, so kat situ, Student dah boleh ada inisiatif uh, Aku ni guna banyak ni Cubalah cuba macam Kami ni di Jabatan uh, Green Building kami cuba menerapkan student supaya Measure, measure uh, Berapa kilowatt hour kita guna sehari Okay uh, uh, Start pada kilowatt lah Alat like elektrik kita berapa kilowatt Then berapa lama guna in term of kilowatt hour, energy Then Berapa isi R2 equivalent So kat situ masing-masing Bolehlah uh, kita ada assignment jugalah buat report dan sebagainya lah. So, saya rasa student-student selain daripada Green Building punya student, dia boleh ada inisiatif untuk measure semua tu dan boleh improve dari segi seharian. Okay. Ada saya menjawab soalan tadi, Cik Anis? Terima kasih. Ada soalan lagi? Ada soalan? Boleh bertanya? Ada soalan? Ke tuan-tuan uh, moderator kita nak bertanya ke? <laughs> genti ah macam wardi eh soalan okey pada uh, sekarang ni kita dalam pembangunan teknologi ah uh, mm -hmm. juga uh, seperti ciptaan mesin-mesin ni ah mm -hmm. uh, juga memberi adakah dia ada kebaikan dan keburukannya dalam ekosistem kita dan menyebabkan cuaca iklim ni menjadi berubah Okey, maksud uh, saudara apa tadi? Sorry. Saudara Saudara Azam. Saudara Azam, uh, maksud saudara Azam a uh, perkembangan pesat pembangunan dengan adanya teknologi-teknologi yang baru, adakah dia membagi mem, uh, ada satu faktor memberi kesan kepada pemanasan global? Macam tu eh? Ke ke lain? Uh, ah yeah, ya yeah, ya begitu. Okey. Okey. Okey, okay, saya menjawab soalan tadi Uh, dia macam ni. Okey, sebagai contoh kalau kita tengok, kita tak boleh elak eh. Kita tak boleh elak daripada pembangunan. Okey, development kita tak boleh elak. So, memang kita akan uh, semenjak revolusi perindustrian lagi, kita akan pesat untuk membangunkan kita punya produk-produk. Negara-negara yang lebih pantas, lebih cepat akan ke depan. Yang yang kalau kita tidak mencipta alat-alat yang inovasi dan boleh menyelesaikan masalah ni, kita akan jadi lagi ketinggalan belakang. So, apa yang kita boleh buat adalah kita kita maintain that uh, pesatnya punya okay, pembangunan ataupun punya um, kata development uh, keluarkan produk teknologi yang latest-latest tetapi okay, ini saya nak nasihat kepada uh, bakal-bakal engineer lah atau uh, technician yang akan keluar daripada MDI dalam pekerjaan nanti kita mesti ada satu pemikiran yang kita nak buatkan something the process atau sistem atau product is efficient. Ha, uh, kita panggil efficient. Efficient tu macam uh, cekap lah kan. Kalau energy efficient, cekap tenaga. So maksud dia, eh, uh, of course, produk-produk lama yang contoh aircon ke apa kan yang kita buat, dia punya efficient pada satu tahap. Eh, Maksudnya, apa output yang keluarkan uh, eh, akan consume berapa electricity. Uh, eh? tapi kalau benda tu lagi efficient dia boleh keluarkan banyak output tapi dia gunakan sedikit je saja kilowatt hour. Ha faham tak? So maksud dia you all is a uh, innovator uh, ataupun invention inventor you all boleh fikir satu tahap buat satu produk masukkan elemen-elemen efficiency ini. Uh, that's why kalau kita tengok kat luar sana kita claim alat tu efficient kan? Ah uh, efficient itu apa? Bila kata efisien, dia boleh keluarkan banyak output, banyak produk tetapi dia menggunakan hanya sedikit uh, input. Ha, kan? Uh, okay. Sebagai contoh, awak semua buat satu reka cipta, innovation dan sebagainya. Tak masuk ke elemen yang is energy saving product. Uh, so, bila energy saving products adalah uh, you buatlah macam mana pun. Uh, okay, you ada satu uh, motor, you buat motor atau buat kereta you ada kereta A, kereta B itu kita cakap pasal fuel consumption kereta A boleh pergi juga jarak A ke B, distance yang B pun boleh pergi pula jarak A ke B, ada distance tapi at the same time dia punya fuel consumption tu dia punya efficiency tu less, A lagi lagi efficient daripada B tapi dia punya distance cover sama so same goes to the awak ni yang bakal Uh, contoh saya tengok kalau manufacturing uh, contoh uh, automation kan uh, mechatronics, robotik dan sebagainya uh, those technology yang we are going for TVET also TVET 4.0 kan more automation dan sebagainya automation ni kita menjimatkan masa satu so less hours kita perlukan untuk dapatkan satu output so kat dah save energy and then kedua adalah uh, how uh, production rate kita effect the energy yang pakai Uh, kilowatt awal yang pakai uh, So you all boleh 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 mencipta alat-alat tersebut uh, Sebagai contoh dulu lampu eh Lampu lampu pandaflow biasa uh, Watt dia tinggi eh uh, Lebih daripada 10 watt eh dan 20 watt dan sebagainya tapi kecerahan dia sekian-sekian lux Tetapi sekarang dia ada LED Less than 10 watt Tapi kecerahan dia boleh sampai lima uh, berapa, berapa ratus lux eh. uh, Jadi Ataupun sama dengan yang lama So kat situ teknologi Ready for that Uh, you all boleh bangunkan satu teknologi yang yang yang, yang melibatkan kelas kelestarian kepada leka cipta lah, dan teknologi dan seiring dengan pembangunan uh, dan uh, kata pesatnya pembangunan. Uh, okay, saya menjawab soalan. Harap saya menjawab soalan tadi, Cik. Ya, terima kasih Encik okay. Cik. Okay. Uh, tuan moderator uh, saya supposed to be pukul 10 kan kita punya ni kan ke macam mana ah, okay. ah uh, boleh. kalau sekiranya yeah. dah tak ada, uh, ada so kalau, kalau ada. kalau ada apa-apa soalan lagi boleh uh, boleh email saya lah saya boleh jawab ke kan uh, email saya uh, uh, mawardi mawardi itu nama saya okay? Uh, mawardi uh, Hussein, nama ayah saya Hussein. Okay, nama penuh ayah saya at gmail.com eh. Uh, okay. So nanti apa-apa bolehlah uh, tanya saya melalui email. Sebab saya adalah beberapa tools tools yang maybe student boleh pakai untuk tengok uh, dia punya CO2 punya level, ha, uh, CO2 punya usage kan. Uh, uh, harian dan macam mana lah. Uh, bolehlah. Kita share-share kan. Saya more kepada knowledge sharing je. Saya tak banyak. Saya pun still belajar. Eh? Uh, sebab Green building atau uh, Energy ni green green energy ni teknologi ni dia sentiasa berkembang mengikut zaman lah uh, Okay Nanti awak semua dah grad apa semua pun Awak Awak nampak Memang kat mana aplikasi dia uh, Okay Okay sebelum tu saya nak uh, Orang kata share sikit lagi lah uh, orang kata penutup lah uh, Okay yang ni saya share Okay ni nampak eh uh, Okay thanks for your listening Okay, congratulations Okay Nampak eh, thanks for your listening Congratulations, you are just one step In saving the earth, okay Okay Remember The greatest threat to our planet is the belief That someone else will save it uh, Okay, maksud dia Macam awak fikir uh, Saya, saya ni uh, uh, Macam awak lah contoh uh, Awak kata tak perlulah saya nak save planet ada tu Gravity Consultant punya kerja dia boleh buat. Ha, uh, kan? Ha, uh, ada tu uh, saya ni Cik Mawarti boleh buat. Ha, uh, tak ada. Kita masing-masing punya uh, kata uh, kemahuan. Ha, uh, okay? Okay. Itu sajalah untuk sesi uh, saya lebih kepada uh, sharing lah eh. Okay. Okay. Itu saja. Terima kasih. Okay. Terima kasih kepada encik Muhammad Mawdi bin Hussein ya. atau pengerusi sebentar tadi yang okay. penuh pengisiannya semoga ilmu yang kita terima pada hari ini dapat memberikan kesedaran kepada masyarakat terutamanya dalam golongan muda tentang keadaan semasa iaitu iklim dunia ke global yang kini yang sangat tenat dan membimbangkan dan dapat kesan yang buruk terhadap kehidupan seharian kita serta ekosistem kita jadi saya juga sebagai selaku wakil pihak majlis merakakan setinggi-tinggi penghargaan kepada semua yang terlibat untuk menjayakan majlis ini yes. yang berjalan dengan jayanya. Semoga kita semua diberikan kesihatan yang baik bagi menjalani kehidupan dalam norma baharu dan berusaha menjadi pelajar yang berhemah, berdisiplin dan berketerampilan. Let's change before it's too late. Sebelum akhiri majlis pada pagi ini, saya mohon pada semua hadirin untuk membuka kamera bagi sesi bergambar. Silakan. Okey, minta buka kamera semua. Dia buka kamera Yang lelaki Yang perempuan kalau dia tu boleh buka Sesi bergambar Boleh buka Okey, bukan Buka, Bukan-bukan kasih jemput jemput saya eh hari ni. insyaAllah uh, ah. kalau ada masa lapang boleh jemput lagi. Ada banyak lagi benda yang boleh share ni pasal green. Ya <laughs> ya. Eh? Di multimedia sedang set up untuk ambil gambar. Okay, ready semua. Senyum semua Satu, dua, tiga Okay, baik. Selesai. Okay, saya, saya, saya pula nak ambil gambar eh. Boleh? Okey. Boleh. okay. <laughs> okay. Okay, semua ready eh? Saya ambil pakai telefon boleh lah. <laughs> Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Okay. Uh, okay. Awak semua awak semua rekod kan saya tadi kan? Uh, ah, kalau, yeah. uh, sebab uh, saya rasa slide saya tak share lah. Awak semua boleh tengok recording tu je lah eh. Okay. Baik. Okay, Terima kasih. Okay. Okay. Saya ucapkan lagi sekali. Terima kasih dan saya tutup majlis pada pagi ini dengan tasbih kafarah dan surah al-ans. Subhanallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Terima kasih semua.